Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah. Allah tu bukan Tuhan. Kami kata Allah tu Tuhan pula. Kalau kita hak Tuhan tu hak mana? Allah tu nama dia. Tuhan zat yang wajib al-wujud yang kita faham. Nama dia banyak. 99 nama. Ayyamma tada'u falahul asma'ul husna. Yang mana-mana kamu seru, semua tu dia belakang. 90. Ya Allah, Ya Ghafur, Ya Wadud, Syakur, Ya Alim, Ya Fattah, Ya Hanna. Tu nama dia. Tuhan? Tuhan tak boleh tunjuk pula. Mukhalafatuhu ta'ala lil. Bukan dah rupa. Boleh? Dia bukan berupa. Buat Tuhan berupa ke? Gelas. Ini bukan gelas. Botol. Ini bukan botol. Mana dia botol tu? Isim lain, musamma lain. Isim lain pada musamma. Isim tu nama. Musamma tu benda. Allah tu nama. Musamma zat. Allah tu bukan Tuhan lagi. Nama, isim. Isim lain pada musamma. Botol ini bukan botol. Api, kalau api panas ni. Merah duduk di dapur ni. Api ni nama, nama sebutan. Boleh? Isim lain pada musamma. Isim tu nama bagi sesuatu. Benda tu tuan nama tu. Jadi nama, nama zat, nama Tuhan. Tuhan sendiri tu, tak ada nak cerita lah tu. Kita baca dalam tauhid. Tak ada siapa kenal zat Tuhan. Hakikat zat Tuhan, sifat Tuhan. Tuhan yang mengenal. Cuma nama saja. Gunalah nama Allah. Ayyamma tada'u. Yang mana-mana kamu seru. Hak mana pun tak apa. Ya Allah, hak ni masyhur. Itu guna hatulah banyak. Bismillah, bismillah. Ya Allah, Ya Ghafur, Ya Wadud, Isyakut. Tapi yang baik sekali, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Ismul A'zam. Yang diguna oleh Raja Wali. Tulis aku. Tulislah terus, siapa nak cerita. Ismul Azam. Ismul Azam. Yang paling mustajab. Untuk kita memohon kepada Allah apa-apa hajat. Al-ilmu sayyidun wal kitabatu qayyidun. Ilmu tu macam pemburuan payah. Wal kitabatu qayyidun, tulisan itulah tali pengikat. Ikat tahu, tulis tahu. Kena getah otak kita ni, tak lupalah benda penting-penting tu. Tulislah tahu. Al ilmu sayyidun, ilmu itu pemburuan. Wal kitabatu qayyidun, tulisan itulah tali pengikat. Qayyid suyur kabil hibalil waqah. Ikat pemburuan kamu tu dengan tali yang kuat. Kita boleh kejar. Ambil tali yang kuat. Nanti terlucuk, tak berjumpa dah. Ilmu macam tu, macam pemburuan liar. Tulis elok. Jangan tulis dengan pensel. Tak kukuh, kelabu. Tulis dengan dakwah, tali yang kuat. Ulama ajar semua. Jadi ismul azam yang paling mustajab untuk kita memohon apa-apa hajat kepada Allah. Apa dia? Ya Hayyu Ya Qayyum. Ya Hayyu Ya Qayyum. Sudah boleh baca Amar. Dengar-dengar. Ismul Azam yang paling mustajab untuk kita memohon kepada Allah apa-apa hajat ialah Ya Hayyu Ya Qayyum. Sudah boleh. Boleh tak? Baca. Ya Qayyum Ya Qayyum. Nama Allah yang paling mustajab untuk kita memohon kepada Allah. Ya apa? Ya Hayyu Ya Qayyum.
Bukan ya hayyum, ya hayyu, haya. Hayyu, haya. Qayyum, qahya wa mim. Ya hayyu, ya qayyum. Sambung sikit. Birahmatika, Ammar tulis dulu. Birahmatika. Astaghisu. Alif, sin, ta, ghin, ya, sa. Birahmatika, astaghisu. Itu baru habis semua. Baca dia. Ismu a'zam yang paling mustajab untuk kita memohon pada Allah Ta'ala apa-apa hajat. Ya hayu ya qayyum birahmatika astaghisu. Ya hayu ya qayyum birahmatika astaghisu. Semua boleh lah, boleh lah. Saya ijazah Ismul A'zam ni pada hadirin hadirat sekalian. Kami terima. Nabi Sulaiman, dia nak berkahwin dengan Raja Bulqis di negeri Yaman. Masa dulu orang cerita, kata Raja Bulqis ni katil yang dia tidur-tidur tu paling elok. Mah katil, tak ada katil yang lebih elok pada hak Raja Bulqis. Katil tu mah semua. Kemudian Nabi Sulaiman nak pinang raja tu. Raja tak ada suami, raja perempuan. Kemudian Nabi Sulaiman kata, siapa boleh ambil katil tu? Raja Bulqis mahu letak di sini, aku nak tengok. Nak nanti apa aku nak bagi. Nabi Sulaiman kata, hendak datang apa aku nak bagi. Syaratnya mau bagi katil tu, aku nak tengok tak sini. Tanya semua rakyat, tak ada siapa. Waqala alladhina utul ain. Dalam Quran ada. Waqala alladhina utul ain, berkatalah oleh satu orang. Alladhina utul ilmi, yang Tuhan bagi ilmu hikmat kepada dia. Nama Asif bin Barkhayyah, Raja Wali. Asif al-Safa bin Barkhayyah, itu Raja Wali. Jadi Sulaiman kata, siapa dia boleh, siapa dia boleh, siapa dia boleh. Nak nantang apa aku nak bagi. Syarat buat mari katil tu aku nak tengok. Dengan Yaman tu, ni duduk di Palestin ni, macam mana nak buat mari. Dulu kan dia kapan terkebang, tak ada siapa. Akhirnya bangkit Asif bin Barkhayyah. Ana atika qabla ayyar tada ilaika turfu. Hang pejam mata, sebelum pejam mata tu buka tengok celik duduk di depan tu. Tak apa, raja kata buat mari. Hang nak tak apa. Kemudian raja pejam mata. Nabi Sulaiman pejam mata, ada guna ni. Ya hayu ya qayyum. Cukup masalah. Celik-celik tengok, oh insyaAllah duduk di depan lah. Duduk di depan Raja Sulaiman tu, katil tu dalam Quran tu cerita apa yang dia guna, hikmat apa hikmat yang dia guna. Ismul Azam yang paling mustajab, ya hayu ya qayyum birahmatika astaghis. Pecah, pecah, tak boleh pecah. Ismul Azam yang paling mustajab kita mohon kepada Allah apa-apa hajat. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghisu. Baca. Ismu'l-Azam bagi mustajab apa-apa hajat yang kita ada. Ya hayyu ya qayyum birahmatika ya birahmatika astaghisu. Siapa tulis-tulis? Baca ya hayyu ya qayyum dia. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghisu. Astaghisu. Birahmatika, dengan belah kesian engkau astaghfir, aku minta tolong. Ya hayu tu nama Tuhan. Birahmatika, dengan belah kesian engkau astaghfir, tolong aku lah. Ha, sebutlah apa. Ha, sebutlah apa aja. Sebutlah aja apa. Barang hilang ke apa saja.
Ya Allah, ya Tuhanku, dengan berkat isim ni, dengan berkat isim ya Hayu, kau tunailah ajak aku sebutlah. Jadi kau sakiti kerana buat khianat kepada aku, barang aku hilangkan, minta jumpa balik. Apa saja ajak? Ya ijazah semua buat. Ya Hayu ya Qayyum birahmatika astaghisu. Banyak tu kalau tak boleh baca. Lain baca buih menyanyi sana menyanyi sini boleh. Baik lagu ni nak baca tak boleh dah. Ya Hayu ya Qayyum birahmatika astaghisu. Hang semayang hajat dulu. Luar kaat. Sudah semayang hajat, tak dah tengah lah.